Hay una especie más sencilla, más sencilla. Gini, gini, gini. Gini mas ini. Tangannya kebalik. Yang pegang pakai tangan ini loh. Nah, pegangnya gini loh. Nih, pegang, mana pegang. Nah, terus mas ini gini. Gini loh, gini loh. Eh, mana pegangnya muternya gini. Nah. Ini pencet. Bonus. Bim bim, bim bim ini nyalain loh. Habis. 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 Habis gak Ones? Ah.